Assalamualaikum dan selamat datang pada satu lagi video pada Manzok Mai. Hari ini kita ada panel pertama untuk komputer riba daripada Sony, iaitu Sony FitE. Berbanding dengan Sony Fit, Sony FitE mempunyai spesifikasi yang lebih rendah. Sebagai contoh, walaupun skrin masih lagi 14 inci, ia menggunakan resolusi 1366x768, bukan 1600 seperti yang ada pada Fit. Selain daripada itu, ia menggunakan pemproses yang lebih kecil, iaitu hanya i3 dan bukan i5. Dan terdapat banyak variasi untuk FitE. Dan ianya berbeza dari segi ada grafik card ataupun tidak. Seperti dalam model ini, dia mempunyai grafik card GeForce 740 mobile. Muatan dalaman pula ialah 500GB. Dan ia menggunakan HDD bukan SSD. Terdapat trackpad dan tidak seperti Sony Fit. Tempat untuk NFC terletak pada palm rest dan bukan pada trackpad. Dari segi rupa fizikal pula, jika saya boleh tunjukkan kepada anda, dari segi rupa fizikal, pada bahagian kanan terdapat optical drive, dua slot untuk USB 2.0 pada bahagian kanan. Pada bahagian kiri pula terdapat dua slot untuk USB 3.0. Output untuk HDMI saiz benar, satu LAN port, mikrofon dan juga phone kepala, dan juga terdapat juga palang kuasa. Dari segi binaan tidak banyak perbezaan dengan Fit. Masih dua-dua mempunyai binaan silver, walaupun boleh saya katakan untuk lekaan luaran untuk Fit adalah jauh lebih kemas. Jadi inilah pandang pertama kami untuk komputer riba Sony FitE. Jumpa lagi anda di waktu dan hari lain. Sekian, terima kasih.